cara nak tukar email modem MF Pollux MF982. Okey, untuk first kali kita masuk laman web ni. Dia punya web UI 192.168.0.1. Okey. Okey, lepas tu password masukkan factory admin. Okey. F huruf kecil factory P-O-R-Y lepas tu admin A dia huruf besar, lepas tu tekan login, lepas tu tekan advanced setting, lepas tu tekan others, tekan other, lepas tu pergi bawah sekali. Dekat sini lah ada email number. Okey, tukar email number habis dekat phone ke dekat mana kan. Lepas tu tekan apply, nanti device restart. Okey, assalamualaikum.